Minasan, konnichiwa. Saya Alif, bekas Presiden Toyohashi. Kenapa Toyohashi best? Sebab sini ramai komuniti Malaysia. Nihonjin ramai kak. Lepas tu nanti boleh sembang-sembang, ada cultural day semua. Paling best sekali, setiap minggu memang bersukan lah. Siapa main bola tu, datang sini. Memang kita orang kuat pula. Setiap tahun, 3-4 kali kita ikai. Boot tak payah lah, beli kat sini lagi best. Lagi, makanan halal pun ada. Untuk yang Islam tu senang, tak payah fikir apa-apa. Lagi, masjid ada. Senang, semayang Jumaat semua ada. Tak payah fikir, cakap kat mak bapak pun senang nanti. Tu je lah, apa-apa nasihat semua mesti sensei dah bagi tahu nanti. Sama je semua tempat, yang lain community. Okay, sambar eh. Halo, apa khabar Mina? Saya Presiden Persatuan Malaysia di Toyohashi. Ingin mengalu-alukan kedatangan anda untuk melanjutkan pelajaran di Toyohashi ini. Pada mulanya, anda akan mulai berasa homesick. Tapi jangan bimbang, kita ada seorang Lim Sensei yang banyak menolong kita dalam kehidupan dan pelajaran kita. Kepada siapa yang ingin menatang ke Toyohashi, kedatangan anda di alu-alukan. Kita siap-siap, kukuh deh, mati-mati.